mata. Ya, kalau kita pakai produk yang kita pakai kat muka, biasanya kita akan tengok arahan dan banyak produk yang sebut jangan pakai dekat dengan mata. So mata ni memang jelas dan nyata memerlukan teknik penjagaan dan produk yang khusus. So dalam video kali ini saya nak kongsikan krim mata untuk masalah-masalah pada mata anda. Ada orang mengatakan begini kepada saya. Dia kata, Puan Mary, saya pernah baca satu artikel or something that they heard from someone, iaitu kita tak perlu berbelanja lebih untuk mendapatkan krim mata. Kita hanya perlu pakai moisturizer yang kita nak pakai tu, letak je dekat mata tu. Cukuplah. Itu akan membantu melembabkan kulit sekitar mata. So sebenarnya setelah saya merujuk kepada banyak pakar kulit, bacaan terhadap kajian, artikel dan seumpamanya dan juga pengalaman sendiri, saya dapati adalah sangat tidak saya cadangkan. I'm not recommending you to take your normal moisturizer untuk pakai pada kawasan kulit di sekitar mata. Dan ini adalah satu tindakan yang bagi saya boleh menambah masalah seperti boleh ada milia dekat sekitar mata sebab tekstur moisturizer kulit kita itu, moisturizer untuk kulit yang lain ni selain di sekitar mata tu agak tebal berbanding krim mata. Memang benar krim mata juga adalah sejenis pelembab, tetapi ia telah diberikan atau diformulasikan dengan tekstur yang nipis sesuai dengan kenipisan kawasan sekitar mata. So you must remember, the thinnest skin area pada muka kita ini adalah kawasan sekitar mata ni. Paling nipis, kulit paling nipis sekali ada pada kawasan sekitar mata. So bila mana kita mempunyai kulit yang sangat nipis di situ, don't you think we need a specific product to actually help the skin dekat area mata. Lagi satu mata kita ni, kita kan selalu berinteraksi dengan mata kan, eye contact gitu. We do a lot of klip-klip mata macam ni, jeling-jeling, besarkan, kecilkan. So the movement that we do with our eyes when we communicate on daily basis juga boleh menyebabkan sekitar mata yang nipis ini boleh dengan segeranya ada garis-garis halus, dan atas sebab faktor penuaan juga boleh ada, kita panggil kedutan. Ada orang bila tak cukup tidur, stres dan seumpamanya, pemakanan yang tak elok boleh menyebabkan ada puffiness, iaitu bengkak bawah mata, dan satu lagi masalah yang ramai orang tak suka iaitu dark circle. So, today I'm going to share with you produk yang mana mampu milik, boleh dibeli di drugstore dan boleh membantu merawat masalah-masalah kawasan kulit di sekitar mata yang saya sebutkan tadi. Okay, let's check it out. Masalah pertama yang biasa dihadapi pada kulit kawasan sekitar mata adalah puffiness ataupun bengkak mata. So dekat sini macam ada bengkak-bengkak. Penyebab utamanya adalah biasanya disebabkan oleh penuaan lah. Jadi tisu-tisu sekitar mata ni menjadi lemah, longgar kan, dah tua kan. Jadi dia jatuh. Itu boleh menyebabkan nampaklah puffiness itu. Itu penyebab yang agak natural atau semula jadi. Tapi ada satu lagi adalah disebabkan oleh fluid retention. Mata kita ni, kawasan bawah mata ni, kerana dia nipis, jadi dia ada kecenderungan menjadi tempat di mana retain cecair, menahan cecair. So itu menjadikan kita macam ada bengkak-bengkak dekat bawah mata. Kalau kita tak cukup tidur, the fluid retain itself there, dan pemakanan pun satu puncanya juga. So untuk kita membantu mengurangkan situasi ini, kita boleh cari produk yang mana boleh relieve tiredness of the eyes ataupun menyebabkan mata tu tak kelihatan letih dan mengurangkan puffiness, itulah bengkak itu. The product that I want to share with you yang saya dah cuba adalah this one. It's really affordable and quite a famous brand, iaitu Simple Revitalizing Eye Roll-On. Now, the best thing, yang best tentang produk ini adalah dia adalah satu eye cream yang sudah siap-siap dalam
tube macam ni dan di hujungnya ada macam berbola besi macam tu, ya. So bila kita picit produk ini, kemudian dia akan berada pada bola besi tersebut dan kita gosokkan pada kawasan mata. Ia bantu mengurut dan mengurangkan fluid retention yang ada pada kita punya kawasan mata yang bengkak tersebut, ya. Boleh mengurangkannya, bukan yang kita sapu-sapu hilang terus. Itu Photoshop, ya, bukan benda ni lah. So what is the produk ataupun bahan di dalam this product yang sangat bagus, yang boleh membantu untuk mengurangkan puffiness itu? Dekat sini dia disebut multivitamin, multivitamin lah. I was reading tadi, saya baca macam ada cucumber. Yes, cucumber very good dalam membantu puffiness. Ada vitamin B3 and this one kita boleh pakai setiap pagi dan setiap malam. So one tip that I want to give to you, iaitu kan ada rollerball dia ni kan. So kita boleh ambil produk ni, saya biasa simpan dekat peti air. Jangan letak kat freezer, kat kawasan yang biasa tu lah. So bila saya nak pakai, saya gosok-gosok bawah mata, so dia ada efek sejuk tu tau. Efek sejuk tu menyebabkan mata kita, kulit kita rasa nyaman gitu. Itu pun boleh membantu mata kita jadi segar sebab kita dapat macam cool treatment kan dekat mata kita. So this one product is something yang mana saya akan beli dan pakai sekiranya kadang-kadang tak cukup tidur, stres ke, ada puffiness sikit. This one I will quickly pakai. Okay, so use it. Puffiness, this one. Satu masalah yang tidak disukai oleh ramai orang adalah apabila berlaku lingkaran gelap bawah mata. Yes, we hate it, right? Sebab kadang-kadang kita kena pakai concealer yang tebal, ataupun kalau jenis orang yang tak nak pakai makeup atau kurang pakai makeup, dia biarkan saja. You cannot hide it. Now, there's two main factor, okay? Satu tu memang genetik lah. Sebabnya kalau kita tengok our parents, mother, father, uncle ataupun atuk, nenek ada lingkaran gelap bawah mata, most probably it is genetic, ya. Tetapi ada banyak situasi yang mana juga boleh menyebabkan lingkaran gelap bawah mata, dark circle, iaitu kita tidur tak cukup, boleh jadi kita tengok skrin laptop lama-lama, ya. Boleh jadi juga exposure to the sun menyebabkan melanin terkumpul dan kita punya bawah mata ni jadi lebih gelap. So all of this problem boleh menyebabkan kita ada dark circle. So kalau dark, kita nak cerahkan dia lah. Jadi kita kena cari krim mata yang ada fungsi brightening. Sebagai contoh yang ini. This is Nourish Organic Eye Serum. Serum pencerah mata. Dia bukan pakai dalam mata, jangan cerahkan mata tu. Ya. Dia adalah untuk kulit sekitar mata. Now, ini pun produk yang saya pernah pakai. Ramai orang underestimate produk ni sebenarnya sebab dia rasa macam produk ni murah ataupun affordable lah kan, harga dia sangat affordable, so macam tak mustahil lah dia berkesan. So saya pernah pakai produk ini and it really helped me to brighten my under eye. So tapi dengan syarat janganlah pakai sekali dua, pakailah sampai habis, ya. Dia senang je, dia ada dalam tube yang ada muncung yang tajam. Jadi kita letak dekat jari kita yang bersih dan kita terus macam letak macam ni je. Kita macam bahasanya selalunya untuk eye cream ni kita macam main piano. Main piano lah macam tu. Dia tak boleh tarik tau, just you can also put on top here and then just dab macam tu. Itu cara penggunaannya. Now, bahan mencerah di dalam ini ada AHA, bahan semula jadi yang bantu pengelupasan kulit. So sel kulit hitam tu yang warna kala-kala gelap tu dia boleh tanggalkan. Kemudian ada ejen pencerahan daripada bahan-bahan seperti bunga kemboja, bunga raya, bilberry, and this is most probably adalah yang menyebabkan ada vitamin C. Let me see. Yep. So this is brightening eye serum. So walaupun nama dia eye serum tu nama je lah, kosmetik lah. Eye cream pun boleh juga. So this one is my go-to kalau untuk mengatasi masalah dark circle. Jangan tunggu dia banyak tau. Dah nampak gelap-gelap sikit, dah kena rajin pakai dah. Okay? Masalah seterusnya yang dihadapi oleh kawasan kulit sekitar mata adalah masalah kedutan yang selalunya bermula dengan garis halus. So untuk masalah tersebut, dia tak sama, tak boleh pakai produk yang sama tadi. Kita kena cari memang disebut untuk reduce fine line. Kalau produk yang ni, Safi Rania Gold krim kontur mata ini memang dia sebut untuk reduce
fine line. Now, membaca label sangat penting. Banyak kali saya ulang perkara ini kan, sebab bila kita baca label, kita faham produk tersebut. Mustahil pengeluar produk, dia keluar produk lain bahan dan fungsi dia keluar label sebut benda lain. Itu melanggar undang-undang. Tak boleh. That's why reading label is very important. So, apakah yang dibuat oleh krim ini? Saya tak pernah guna krim ini sebab saya memang tidak mengalami masalah garis-garis halus dekat mata, sebab saya dah pun mengatasi masalah dengan krim mata yang tadi tu. Alright. So it says here dia bantu mengurangkan, menghilangkan ataupun mencegah garis-garis halus dengan cara melembapkan kulit. So this one contain honey and nano gold 24K. Alright. Kemudian menganjalkan kulit, ya, menganjalkan kulit, dia menyebabkan kita punya lapisan luar kulit ni jadi lebih firm, okay, dan yang paling bagus sekali, tekstur dia ringan dan mudah meresap. So this one, I believe this is it's a local brand kan, Safi, dan tidak perlu dirisaulah sebab dia ada halal kan. Ramai orang kadang-kadang dia tanya benda tu, dia nak halal, Puan Mary ni halal ke tak? So this one actually intensified moisturizer, khusus untuk memberikan hydration pada kulit, dan ada gold element. Gold ni dia boleh bantu collagen, menyebabkan kulit jadi anjal. So this one untuk garis halus ataupun kedutan sekitar mata. So, if you ask me, should we use eye cream or not? Jawapannya, please use. And use according to the problem at the area of the skin yang sekitar mata ni lah, skin area yang dekat dengan mata. So kena kenal pasti apa masalahnya. But usually the main problem is dehydration lah. So dia bermula dengan awal kita tengok ada tu, dah ada nampak macam mata rasa kering-kering tu, kita selalu tengok handphone kan, tengok komputer kan, tengok TV, tak cukup tidur. So you gotta use eye cream secara basicnya untuk beri kelembapan pada sekitar mata. Alright. So cuba elakkan untuk pakai moisturizer sekitar mata, teksturnya agak tebal. Walaupun mudah diserap oleh kulit, tapi boleh jadi agak tebal untuk kulit sekitar mata. So my advice, eye cream ni boleh start awal, don't worry ya. When you are at your 20s, you dah boleh start pakai eye cream, terutama untuk puffiness dan juga hydration for the skin, untuk kelembapan lah ya. So cegah lagi baik daripada mengubati. Seperti biasa, be consistent to get good result. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata, buat sekarang ya. Subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.